Beach light. Hai, Ibu. Tak ada balance. Saya tak buat. Baru kita swim. Aku ya. Aku ya. Wait first. Tunggu sekejap. Aku ya. Tak boleh. Mak Su dengan Ibu nak angkat. Adam, boy, don't help. No need to help. Wah, Adam boy. Nak pergi swim eh? Ha? Nak swim kan? Macam mana nak swim? Macam mana swim? Wah, wow, gitu eh. Nak swim dengan Mak Su eh? Swim dengan Ibu eh? Swim. Ayah boleh swim? Eh. Ayah tak pakai, tak tukar baju. Bukan. Baiklah, tunggu Ibu. Swimming, masuk dah baik. Oh,
Ha ha ha!
kat luar. Saya so dark. Dah dark lah. Nak swim lagi? Yeah. Besok nak pergi lagi? Yeah. Besok kalau datang nak ajak siapa? Yai, nenek. Tu siapa ni? Tuan don't touch. Nak ajak Yai, nak ajak nenek? Nenek, Yai, nenek. Oh, di tiga je. Ayah tak ikut eh? Ha? Boy. Boy? Kumi. Come, let's go. Okay, come. Macam ini. Mama, baik-baik. Bismillah. We drink that in the car, okay? Bring that to bed. Up. Here. Go bye. There. Bye. Go there, here. Wrong. This is correct. Go. Tengok ada orang swim lagi tak? Masih ada orang swimming? No, dah okay, tak ada. Semua dah balik. Okeylah, kita pun baliklah. Bye, sini. Yeah. Yahoo! Yeah. Semua nak go back. Go okay, back jom. Sekejap, bye-bye. Bye. Dah gini, dah ada orang. I go off. Eh, jom.